إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. 152 Apa tak boleh admit ni? Lower right corner tu boleh tu ke auto. Oh, apa pun tu dia toggle auto. Kejap eh. Tak ada ni tu. Kacau sungguh lah. Okay, buka dah, buka tak. Okay, Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'alina ikhbataka wa insya'ina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi. Apa dah keluar ni tu? Apa terjadi tu? Tak apa. Okay, sambung itu eh. Oh, Farih Hakimi ada. Farih Hakimi, Farih Hakimi tukar sekolah tak? Tak lah. Okay, tak. Ramah tu. Mati tu. Ramah tu sekolah. Ada laka. Balik tu lah. Kena bayar je orang kan. Kena bayar orang waktu duduk rumah. Alasan dia kan mahal murah. Kerajaan tak payah bayar. Okay, tak apa. Okay, sebab duduk belajar rumah je kan. Mungkinan sama je kot. Belajar rumah baik sekolah kerajaan je tu. Nonok. Nonok kan. Cikgu pula gati-gati kelas malam-malam. Tak ada lagi kaki kepala tu. Sakit kaki kepala ni. Tengok-tengok. Okay, okay dah. Okay, minggu lepas kita berapa kali ya? Dua kali ya? Kelas cancel lah. Minggu lepas kali ya? Eh, minggu lepas? Oh, minggu lepas rasa tu sebab kek tak ada air. Oh, ya. Yeah. Kek ada air masa tu. Oh, ya nak kata lagi. Kek ni 2 jam je hutang. Okay. Dua-dua kali ya. Tadi sekali. Dah eh. Dua jam je aku berhutang. Faham tak berhutang? Tak kelah awak. Main dua kali lah cikgu kena ganti. Kalau kat sekolah ke cikgu demam, kita nak ganti ya. Okay. Minggu lepas minggu tu kita belajar tangent. Okay, ni tangent eh. Tangent lepas tu ini kita masuk
sifat-sifat. Apakah sifat-sifat berkaitan dua tenjeng? Sebelum ni, minggu lepas kita belajar satu tenjeng je. Okey. Kalau awak tengok standard pembelajaran tu, ni objektif lah. Dia benda ni awak kena tengok kadang-kadang. Ni objektif lah awak belajar ni. Maknanya akhir-akhir selepas habis cikgu ajar ni, awak kena, awak boleh boleh capai objektif ni. Kalau tak boleh tu, mungkin awak tak faham ataupun penerangan cikgu tak sampai. Macam-macam lah. Okay. Cikgu auto ni dekat extension Google Chrome ni, apa dah jadi pula? Okay. Dia standard pembelajaran dia membuat dan menentusahkan konjektur tentang sifat-sifat berkaitan dengan dua tenjeng kepada satu bulatan. Okey, yang ni cetusan minda ni. Okey, macam mana? Ni cetusan minda ni, untuk tingkatan 3 dipanggil cetusan minda. Maknanya cetusan minda ni macam nak pembuktian kepada terhasilnya kesimpulan tu. Ni aktiviti dia lah. Taklah awak belajar tu, okey, yang ni awak kena belajar, faham ni, gini-gini, apa ni, okey tu dah. Ni sebenarnya asalnya macam ni lah, nak membuktikan benda tu. Okey, jadi kesimpulan ni daripada hasil daripada cetusan minda ni, okey, AOB tu, AOB ni daripada atas ni lah. Okey, AOB yang nampak sini. AOB tu mana sini? Sini AOB. Situ AOB. Sudut situ dia kata. Okey, cikgu buat kecil kat kutek awak dia. AOB tu sama dengan AOC. Maksudnya AOB tu sama dengan AOC. Sebelah ni warna hijau ni. Warna merah ni sama dengan warna hijau. Okey, itu sudut dia. Selain daripada tu, dia ada tiga. Selain daripada tu, yang sebelum ni kita belajar sini. Sudut yang terhasil ni dengan tangent ni, tangent. Okey, tangent sudut 90 darjah terbentuk di situ. Garisan tangent ni mana? Sini garisan tangent dia. Sini kalau kita sambung. Tu garisan tangent dia. Jadi 90 darjah tu mana? Sebelah situ, sebelah sini 90 darjah. Dua kiri dan kanan 90 darjah. Jumlah dia mesti 180 darjah. Okey, lepas tu dia kata lagi, okey, sini lah. Susah lagi nak tengok atas, sini ke bawah. Tengok sini, bahagian bawah ni. Secara generalisasinya, jika dua tenjeng, okey, ada dua tenjeng kepada suatu bulatan tu berpusat O. Okey, dengan titik ketenjenan B dan C. Mana titik ketenjenan dia? Sini B dan C masing-masing bertemu pada titik A. Okey, maknanya bertemu pada titik A. Dia bersilang situ. Contoh macam kita ada satu bulatan sini. Dia boleh jadi macam-macam tangent tu. Okey, kita ada garisan tangent. Lepas tu ada lain kat ni. Kalau gini, ni dah bersilang, dah bertemu. Ini dah jadi lah. Dia kena bertemu. Maknanya garisan tangent tu bertemu. Contoh sini. Sini dia bertemu sini. Jadi titik ni dengan titik ni. Okey, ni pusat. Pusat. Okey, dia kan jadi. Dia akan membentuk bentuk lelayang dia panggil. Okey. Jadi BA dia macam bentuk segitiga tu, dia memantul pantulan, dia bayang dia. Okey, sini BA sama dengan CA, maknanya panjang BA ni sama dengan CA. Maknanya panjang ni sama. Kalau kita cari sebelah je lah, sebelah je kita cari. BA sama dengan CA. Lepas tu BOA sama dengan COA. Macam tadi lah, BOA. Sini dia guna BOA dia guna. Jadi sini BOA sini, lepas tu COA sini.
Sebab tu 22, 22 sini X, sini X, sini pun X. Lepas tu OAB sama dengan OAB mana? OAB sini. Y ni. Lepas tu OAC dekat Y tu. Satu lagi. Jadi benda ni, jadi benda tu benda sama tu. Dia macam satu bentuk je, dia macam memantu, pantulang. Satu lagi pantulang. Okey, BA tu sama dengan CA. Sudut dekat X tu 22X. Maknanya sudut dia sama. Kalau X tu 30, sebelah sini pun 30. Sama juga dengan Y tu. Okey, boleh? Ni aku kena ingat. Kita tengok contoh 16. Okey, contoh 16. Yang dia bagi tu, wajah di sebelah menunjukkan bulatan, bulatan berpusat. Sekejap. Apa klik. Okey, menunjukkan bulatan berpusat O. Okey, tangent PQ dengan RQ. Tangent PQ, main sini lah. Tangent PQ dia. Tangent PQ ni tangent kita. Ni tangent. Ni pun tangent. Titik ketangenan dia mana? Sini P dan R. Okey, tu. Jadi kalau kita tengok tadi, PQ tu sama dengan RQ. Jadi Y ni sama dengan Y ni sama dengan 14. Betul tak? 66 tu sama dengan sebelah ni. Jadi sini pun 66. Okey. Lepas tu X, X berapa? X berapa kita kena cari daripada hukum sebelum ni. Sini 90. Sebab dia tangent, situ 90. Jadi dalam satu segitiga tu 180 darjah, ataupun sini dah 90, sini dah 90, maka baki dia 90. Maksudnya 66 dengan X ni jumlah ni 90. Jadi maksudnya 66 tambah dengan X sama dengan 90 gitu. Maka X sama dengan 90 tolak 66. Dapatlah berapa? 24. Okey. Gitu. Boleh? Gitu je. Sebab dia nak nilai X, nak nilai Y. Nilai Y berarti nak panjang jari. Panjang jari tu, panjang jari ni dia ada kaitan dengan bab lain. Bab mana? Panjang jari ni sini. Jari sini, jari kan. Jari sini. Ni jari. Kalau kita keluarkan segitiga ni, maknanya kita keluar, kita lukis balik segitiga. Okey, sini Q. Sini, sini P. Jangan keliru. P tu sebelah atas. Dekat 90 darjah. Sini O. Jadi PO ni dia jari. Okay, sudut dia 66 tu kat mana? 66 tu dekat O. Sini 66. Lepas tu X berapa? X, X tu kita dapat 24. Okay, jari tu kita tak boleh guna teorem Pythagoras. Sebab apa tak boleh guna teorem Pythagoras? Sebab kita tak cukup nilai satu sisi. Sebab kita tahu sini saja 14 sini. Dua sisi kita tak tahu. Jadi kita kena guna sin, cos ataupun tan. Okey, yang ni kita tak tahu kan. Kita tak tahu situ. Yang tentang kan. Kita pilih lah. Kalau ikut buku teks ni, dia guna tan 24. Sebab apa dia guna tan 24? Dia guna sudut 24. Jadi nilai sisi yang kita tahu 14 sini. Sebelah dia 24. Dengan bertentangan yang kita nak. Sebab tu guna tan 24. Tan tu apa? Tan, tan sisi bertentangan
bahagi dengan sisi bersebelahan. Ha, sebab tu dia ambil tan. Okey, kalau kita nak guna 66 boleh ke? Boleh, tak ada masalah. Ha, kalau guna tan 66, sebab apa tak boleh guna sin ataupun cos? Sebab ni nilai sisi tu ataupun sisi hypotenuse kita tak tahu berapa. Ha, yang kita tahu sisi mengufuk sahaja, lepas tu kita nak sisi menegak. Ha, jadi kita kena guna tan. Okey, kalau kita guna tan 66, jadi tan 66 sama dengan sisi bertentangan dia siapa? 14. Put dengan OP. Ini terbalik sikit. Jadi tukar tempat duduk. Jadi OP sama dengan 14 bahagi dengan tan 66. Okay, tan 66. Kena ambil tu sekejap. Tan 66 jadi tan 66 jadi 14 bahagi dengan tan 66 dapat 6.23, kan sama macam ni. 6.233. Nampak tak, kita tak akan dapat benda yang sama. Okay, lepas tu uji minda. Kita tengok uji minda yang berkaitan dengan dengan ni tangent 2 ni. Okay, uji minda. So uji minda ni macam dia kita apa uji minda ni. Ada lagi kawan-kawan nak masuk? Okay, cuba tengok uji minda 6.3. Nampak kan? Okay, wajah di sebelah wajah tu menunjukkan bulatan berjejari 5 cm. Okay, dan berpusat di O. Diberi bahawa PQ dan PR dia boleh sambung ni tangent ni. Okey, ni garisan panjang sebenarnya. Okey, PQ dan PR ialah tangent kepada bulatan tu, dan QSR 60 semua dia dah letak dah situ. Itu nilai S. Okey, sekarang ni awak dah masuk bahagian tangent. Jadi dia bukan tangent sahaja. Jadi ada kaitan dengan hukum-hukum sebelum ni yang awak dah belajar. Kena ingatlah yang rama-rama tu, yang segitiga, semua sekalian. Okey, itu nilai X. Nak cari macam mana nilai X? Apa? X tu sudut, 5 tu jejari. 5 ni panjang ni. Sini 5, sini. Tu je jari 5. Macam mana kita nak buat? Okey, tu dah situ. Apa? Kita kena guna ni. Cuba buat atas sini. Okey, kita pisahkan, awak kena nampak benda tu. Sini. Ni pusat dia O. Hmm.
dekat dah tu. Kita guna hukum ni dulu. Sudut dililitan separuh. Sudut di rusak. Sini. Sini 120. Tapi situ 120. X tu kat mana X? X tu kat mana? X tu sini. 60. X tu sini. Dah X tu sini. Separuh dia. 60 X. Faham tak? 60. Boleh? Okey. Lepas tu Y. Y berapa Y? Okay, tengok Y. Okay, Y berapa? Maknanya kalau situ 60, maka sini pun 60 lah. Di sini kita tahu dah di tangent. Di tangent maka sini 90. Jadi Y dapat berapa Y? Berapa? 3. Okey, bagus, betul. Jadi Y sama dengan 90 tolak 60. Sama dengan 30. Okey, bagus. Nampak dari situ. Nanti nak apa lagi? Panjang PQ. Panjang OP. Panjang PQ mana? Sini. Tidak sini panjang ni. Nak. Panjang PQ dia sama dengan panjang PR. PR kan? Okey, awak nak guna yang mana? Sini pun 90. Sini 90. Sini pun 60. Jadi kalau kita lukis balik kita punya segitiga. Kena lukis gini. Sebab dekat jari tu dia sini siapa? Sini Q. Sini P. Sini O. Sini 5. Sini 60. Sini 30. Dia nak cari QP, PQ. Nak guna apa? Sin tan cos lah. Sin cos tan. Jadi nak guna apa yang sesuai dengan sudut dan sisi yang dia nak dan yang dia bagi. Guna sin. Guna sin. So, apa nak guna sin? So, apa nak guna sin? Bertentangan dia bukan. Kita nak guna sin, kita kena tengok sudut mana yang kita nak guna. Awak kena pilih sudut mana yang kita nak guna. Awak nak guna sudut mana? Lepas tu bila pilih sudut tu, awak kena tengok pula sisi mana yang dia bagi, sisi mana yang kita nak dengan sudut tu. Kalau 30, awak kata 3. 30. Jadi 30. 30 ke 60, dua-dua sama je nampak. Jadi kalau 30,
Hypotenus tak ada nilai ni, hypotenus ni, ni hypotenus, hypotenus ni tak ada nilai, dia tak bagi, dia tak bagi. Jadi yang dia bagi yang sisi ni, dia bagi ni, lepas tu yang dia nak, yang dia nak sini. Jadi hypotenus tak ada kaitan. Bila hypotenus tak ada kaitan, jadi kita guna tan. Tan, contoh tan, tan apa nak guna? Kalau awak guna tan 30, maka berapa per berapa? Bertentangan bahagi bersebelahan. Bukan 5/60. Sisi bagi sisi ya, sisi PQ. Jadi PQ kalau yang kita nak tu duduk kat bawah, dia kena tukar tempat duduk. Gitu sikit. Mana? Tu beza dia. Kalau kita guna tan, tan 60, tan 60, jadi PQ yang kita nak tu duduk atas. Nampak beza dia. Jadi tan 60 darab dengan 5. Sama dengan PQ. Nampak beza dia. 2 tu. Nampak sama tapi tak serupa. Berapa? Cuba cari. Tan 60. Tengok, tengok awak guna yang mana. Kalau awak guna awak guna yang ni, dalam kotak, dalam kotak, dalam kotak hijau ni bagi. Kalau guna dalam kotak, kotak hitam ni darab. Dia tengok kedudukan PQ. Okay, kalau guna kalau guna yang kotak hijau tu, jadi PQ 5 kena bagi, 5 kena bagi tan, tan 30. Awak dapat 8.66. Kalau awak guna dalam kotak hitam tu, sebab tu asas dia, asas sin kostan tu, dia matematik yang cikgu sebut sebelum ni, dia bukan, dia tak terpisah dengan yang lain. Kalau guna dalam kotak hitam ni, dalam kotak hitam dia kena darab. Hitam 60 darab dengan 5. Dia kena tu sikit, dia kena buat korang lah, kalkulator cikgu lah. Kita akan dapat jawapan yang sama, 8.66. Hello. Boleh. Dia awak akan pening sikit. Dia kalau sebab yang asas, basic asas tu. Sebab tu bila awak kata, awak akan kata awak matematik susah, matematik susah, bemo, tak ada semangat macam. Sebab ni lah, sebab sebab macam, macam kita nak naik basikal, nak naik basikal, nampak mudah je, tapi gatih tu awak dah kena, handle awak dah kena, dah kena, apa lagi nak nak naik. Gitu asas yang, nampak dah ada kaitan. Tu dah belajar lagi, kita baru kena gatih kat mana, berit kat mana. Gitulah analogi ni. Faham tak?
Sebab kita pun rasa malang eh, naik basikal susah eh. Kena segatih handle. Nampak tak? Dia bukannya benda matematik ni bukan benda lain-lain. Bila awak naik tingkatan dari sekolah naik belajar benda baru, lupa benda lepas dah. Dia bukan patah, bukan patah benda baru, benda baru. Faham tak? Sebab belajar kena bawa, bawa basic daripada awal. Okay. Habis? Jadi awak, gitulah cikgu boleh tolong. Jadi kalau awak nak kemah eh, awak kena kena tengok balik cara dia, cara dia boleh je, bukan tak ada shortcut, dia boleh je. Kalau awak betul-betul nak, nak betul faham ni, kena beli buku juga. Bila bila belajar bab ni, jawab soalan ni, awak kena belik balik, kena belik balik topik yang lepas tu, cara dia gitu je. Sama belajar ngaji apa-apa pun, kena buku, buka kitab kan. Okay, yang last nak panjang OP. Panjang OP, panjang yang tengah-tengah ni. Dia nak OP. Dia nak hypotenuse pula. OP ni, kalau kita lukis balik, dia rupanya hypotenuse. OP. Jadi hypotenuse ni, barulah kita boleh guna sin ataupun cos. Okay, kalau kita guna, okay, hypotenuse ni special sikit. Okay, kalau kita guna, kalau kita guna sin, kalau kita guna sudut 30, jadi dia, kalau kita ambil sisi 5 lah, bertentangan dengan bersebelahan, dia jadi sin. Sin 30 sama dengan 5 per dengan hypotenuse OP. Kalau kita guna 60, dia sisi bersebelahan. Jadi kalau sisi bersebelahan, maksudnya cos. Gitu pula. 5 per OP. Ni semua kat bawah. OP tu semua kat bawah. Jadi OP sama dengan 5 bahagi sin 30. Ataupun sini OP sama dengan 5 bahagi cos 60. Ini sama, dapat dapat 10 semua. Ya. Dah, dia tak boleh. Dia kena, kita kena tahu sudut mana yang kita ambil, sisi mana yang kita ambil, sisi mana yang ada. Bukan main main apa kata, bahasa kasar, main belasah je dok. Main ambil je, main cedok dok. Dia kena tengok keadaan, situasi ataupun maklumat yang dia bagi, maklumat yang kita ada, yang mana sesuai. Nampak? Tu basic asas dia sing kos dengan tan tu. Kena faham daripada awal kita belajar bab 5 itu. Ni tengok balik, kena kemah yang cikgu sebut latihan awal-awal tu. Simple, sebenarnya simple je, tapi kena kena buat banyak biar faham tentang tentang bersebelahan hypotenuse, tentang bersebelahan hypotenuse, biar main, biar main benda tu. Nampak tak? Ni topik 6, bab 6, tapi kita guna, dia akan bawa. Inilah salah satunya yang menyebabkan awak give up. Awak malah eh belajar matematik. Tension. Ya dok. Jadi bolok. Tak faham, aku tak faham, tak faham. Leh. Dah bila sampai dah tahap tingkat 3. Nak ngundur, nak pergi sekolah rendah balik dah boleh dah. Kecuali awak nak gigi lah belajar balik daripada asas. Artinya awak kena buat sendiri lah, kena study sendiri. Beli buku 1, 2, 3, kena belek. Okay, ni topik ni ada kaitan benda bab ni, kena buka lah balik awal, kena faham dulu bab tu baru jawab soalan ni. Tak ada dah. Okay, habis lah ceramah macam-macam, kaitan masing-masing lah.
determination, semangat. Okay, yeah. Hypotenuse. Ha. Sisi condong, sisi condong, sisi yang paling panjang. Itu hypotenuse. Condong. Dia daripada yang ada sin kostan ni ataupun apa teorem Pythagoras ni, dia segitiga bersudut tegak saja. Dia segitiga bersudut tegak. Dia senang dah nak kenal dia. Sebab apa senang nak kenal? Kejap. Sebab dia tegak. Dia mesti tegak. Lepas tu dia gini. Dia gitu. Tutup gini. Dia mesti ada, dia mesti ada 90 darjah sini. Ni dipanggil ni mengufuk. Tak lah dia ikut lukis sebenarnya. Tak mengufuk sangat. Kalau gini mengufuk lah. Ni tegak. Ni condong lah. Dia bertentangan dengan 90 darjah ni. Sisi paling panjang. Kalau dilukis cara lain, macam dilukis gini, kita tak panggil lah tegak. Kita tak panggil lah mengufuk. Okey gini. Tapi kita kenal melalui 90 darjah. Faham tak itu? Faham tak itu? Faham tak maksud cikgu? Awak kenal melalui 90 darjah. Tu sisi tegak. Sisi tegak. Tu segitiga bersudut tegak. Panjang lah. Macam ni tau. Ni bab ni memang bab 6. Bab 6 ni sudut dan tangent ni. Memang bab yang ramai orang give up. Sebab gini lah. Sebab dia banyak bawa kaitan benda lain. Sebab dia kata tak faham. Sebab tak faham sebab kita benda tak faham sebab kita dah tahu benda lama, asas lama kan. Gitu je. Itu dia tak faham. Dia malah cikgu pun malah. Kalau tak faham benda lama nak belajar benda baru, dia nak buat pun malah bahasa tengok. Gitu lah maksudnya. Apa kalau nak awak kena slow tengok. Boleh tak? Okay, kejap. Nak ambil ni kadigan ni. Nak ambil kadigan malam pun. Cikgu pun dah buat analisa lagi kadigan awak ni. Siapa berapa kali mari. Siapa mari pula. Siapa join. Okay, habis nombor satu. Gitu je. Okay, nombor dua. Sebelum ni cikgu cerita. Dah sebelum ni, soalan uji minda dekat buku teks ni, dia macam tinggi sangat. Dia slow. Okay. Cuba kita tengok buku kerja awak. Dia kan? Buku kerja kan? Dia combine semua sekali. Jadi berat sikit. Kalau buku kerja, buku kerja ni bagus ni kalau awak buat ni. Dia pelan-pelan. 57. 56 cikgu suruh buat itu kan. 56 cikgu suruh buat. Ada cikgu ambil gambar ke untuk apa? Siapa? Pari hingok. Okey. 57 ni. Cuba tengok 57. Lima puluh tujuh.
Italy tu. Okay. Yeah, picture. Okay, tengok dia bagi nota ni. Dia bagi nota mesti tahu ha, semua ha, lebih kurang dalam dalam buku teks ha, panjang BA ha, 3 maklumat tu dia bagi sini ha, ni X ni dia bagi X ni kan, ni X ni dulu ni macam benda benda sama sebelah ni ha, dia macam bayang dia sebelah tu. Okay. Okay, sudut ah ini kena ingat yang sebelum ni. Oh yang ni tak belajar lagi, yang nombor 2 tak belajar lagi, jap lagi. Okay, ni yang pertama cuba tengok ni dia punya contoh contoh kan dia nak apa cari nilai X, Y dan Z. Okay, X ni yang ni asah nampak tak. Mula-mula memang kita kena bagi awak kena buat soalan-soalan gini lah. Buku teks ni dia macam dia macam sederhana dengan tinggi lah nampak. Okay, X, X berapa? X kan duduk sebelah kan ni, X duduk sini kita tahu dah X tu sama dengan sebelah dia sama dengan sini. Jadi sini dia bagi 66 yang ni bukan awak tak faham lah kan. Nampak? Nampak X sama dengan 66 kan? Nampak dia bagi 66. Faham? Boleh? Okay, lepas tu sini 24. Lepas tu dia nak Y. Y ada sini. Jadi Y sama dengan 24. Betul? Betul? Betul tak ni? Haa, lepas tu dia nak panjang QR. QR ataupun Z ni. Haa, sini Z. Z sama dengan 8. Ha, kita belajar dah kan. Ha, sebab tu jawapan dia. Ha, 8. Jadi awak kena faham ni dulu. Kena faham benda ni dulu. Ha, sebab tu buku ni dah job. Biar, biar kenal betul-betul. Yang mana sama. Okey, nombor 1. Ha. Ha, apa nilai X? Takkan nak jawab tu. Nilai X. Ha, 53. Siapa jawab tu? Siapa jawab macam ni? 53. Okey. Boleh orang lain? Oh, eh lah. Nak berapa orang masuk? Eh, juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. Oh, pagi-pagi pun lebih kurang ni je kot kan? Aduh, bahaya sungguh PDPR ni gini lah. Kalau dekat, dekat, dekat sekolah ni boleh juga. Cikgu gerak-gerak je ketuk-ketuk kan. Ketuk-ketuk kepala ha. Kalau mak ayah dengar tu minta maaf makcik-makcik. Cikgu ketuk kepala. Oh maaf. Cikgu ada bok-bok belakang ha. Oh dah. Ha apa? Jadi X sama dengan 53. Lepas tu Y 37. Lepas tu Z 6 cm. Oh Allah senang je ha. Dalam biasa, dalam biasa congok gini. Kalau soalan gini, kalau soalan gini dia satu markah je lah. Setiap soalan ni memang jawab gini je lah. Memang tak ada jalan kira dah. Memang gini lah. Ni maknanya soalan agak rendah ni nombor 1 ni. Soalan mudah. Ok nombor 2. Nombor 2 lah. Nombor 2 kena kira sikit ha, dia naik sikit slow-slow bit. Apa-apa? X sama dengan apa-apa? X
Okey. Ha, nampak macam awak tu sikit. Awak lain ada idea? Okey. Yang pertama, awak kena kena apa? Kena pasti dulu siapa sama dengan siapa. Cuba sebut. Sini lah cikgu. Ni ni. Cuba sebut contoh. 5 kah? Ni 9. Sini apa? Sini Z up. Z. Okay. Okay. Okay, yang pertama Z. Okay, Z 9. Lagi? Yang boleh tahu? Haa, ni je aku nak kabar. Bagi jawapan yang tahu dulu, yang mudah. Y yang Y. Haa, Y sama dengan. Okay, sebelum awak sebut X sama dengan 120, cuba sebut siapa yang sama dengan 60 ataupun siapa sama dengan siapa. Cuba sebut Z, macam contoh Z sama dengan 9, 5 sama dengan Y. Okay, untuk X, ha? Siapa? 2X. Ha, kena sebut ke ni? Ha, kena faham ni dulu. 2X sama dengan 60. Ha, kena kena faham benda ni dulu. Ha, faham tak? Kena faham kawasan ni dulu. Ha, kawasan ni, kawasan ni sama dengan kawasan ni. Faham tak? Yang angka-angka dalam tu yang kedua. Okey, sekarang ni yang awak faham 2X sama dengan 60. Faham? Kena pegang yang tu. Faham? Okey. Jadi sekarang dia nak nilai nilai X. Maksudnya sini 2 darab berapa sama dengan 60? Gitu. Nampak? Jadi kalau dalam algebra, algebra kan, algebra maksudnya kita pindah X sama dengan 60 bahagi 2. 30. Faham tak gitu? Kita kena bandingkan dulu. Jangan gaduh congok lagi. Banding dulu. Boleh? Cuba tengok nombor 3 sekejap. Cikgu terangkan dulu. Untuk upload kat YouTube lah. Kena terang sikit. Ini 34 kan? 2X. 8. Memang kena bagi. Memang kena bagilah. Sebab tu asas dia. Okay, asas dia. Cikgu tu contohnya, awak sebenarnya clear. Masa dah sekolah rendah, awak dah belajar dah macam gini. Awak belajar masa sekolah rendah gini sebenarnya. 2 darab dengan kotak sama dengan 6. Ha, jadi kotak tu berapa? Ha, disebabkan ni, sebabkan ni, ha, 2 darab berapa? Ha, dia 3 kita tahu kan. Sebab apa? Sebabkan ni, ni bahag ni darab ni. Kalau darab, jadi kita pun lawan dia bahagi. Jadi 6 kena bahagi dengan kotak ni sama dengan 6 bahagi 2. Ataupun 2 tambah dengan kotak sama dengan 3. Kan adik-adik duduk mengapa? Kalau kotak duduk tengah, tolak belakang, tolak depan. Jadi kotak sama dengan 3 tolak 1. 3 tolak 1 dah sini. Okey. Dapat 3 tolak 1, 3 tolak 2 dapat 1. Kalau kotak duduk depan pula kan. Kotak duduk depan pun sama. Jadi 3 tolak 2. Kalau kotak duduk depan, kalau tolak pula kan. Lain pula.
kena tambah pula. Kau dah ngapa gitu? Ha. Ni untuk sekolah rendah, ngapa-ngapa gitu lah. Bila orang naik sekolah menengah, dia panggil algebra lah maksudnya. Ha tak? Dia ganti dengan pemboleh. Pemboleh ubah. Okay, tengok ni pula, nombor 3. Senang je, orang yang sama tukar baju. Okay, nombor 3. Yang mana yang tahu? Sebab apa ada 2X tu? Tu tak salah. Oh, silap sini. Sini 2Z. Sini 2Z. Okay. Okay, yang pertama. Ketok dulu. Sini 90 kan? Sebab dia tangent sini 90. Okay. Yang mana awak tahu nilai X ke Y ke Z? Apa yang sama? Cuba bagi pasangan. Siapa sama dengan siapa? Siapa yang left eh? Bukan. Memang tak sama. Cuba kabur. Macam tadi. 2X sama dengan 60. Tengok keadaan dia. Tengok tempat dia. Faham tak? Kan tengok yang ada dulu. Jangan fikir yang tak ada situ. Macam sini. Macam sini. 9 sama dengan Z. 5 sama dengan Y. Nampak tu ucapan dia. Sini. Nampak tak? Sini. Macam mana keadaan dia? Cuba sebut. Betul ke Z? Betul. Betul ke Z saja situ? 2Z. Kena ambil semua. Macam ni. 2X sama dengan 60. Faham tak? Sisi tu sama sebenarnya. Jadi 2. 2Z. Sama dengan 8. Jadi Z sama dengan apa? Apa? Ha. 8 bagi 2 sama dengan 4. Tu nilai Z. Okey, maksudnya sini 2 ni 2 darab berapa sama dengan 8? 2 darab 4. Nampak? Okey, lagi. Lagi. Okey, nampak dah tu. 3Y sama dengan 12. Jadi Y sama dengan apa? Dua lagi 3 berapa? 4. Okey. Okey, X tak ada tak ada apa? Tak ada sudut sini nak benda. Kita nak banding, nak samakan dia. Jadi kita kena cari lah situ. Kena cari dulu baru boleh kita banding. Macam mana nak cari? Ambil mana lima menang? Okey, bagus. X sini. Nampak sini kita cari daripada 90 tolak 34 sama dengan 50. 56 barulah boleh kita banding. Jadi 2X sama dengan 56. Maka X sama dengan 56 bahagi 2. Sabar dulu. 20. 28. Okey, nampak? Ya, nampak tak? Faham? Kena faham konsep dia. Nampak?
Boleh. Nah, ni kena banyak peti lah. Kau okay, bagus soalan ni. Contoh cikgu bagi, cikgu reka soalan. Okay, cikgu reka soalan eh. Cikgu ambil gambar ajar yang sama, cikgu reka. Okay. Nah, macam mana kalau bukan bahagi? Okay. Cikgu ambil soalan ni. Soalan nombor satu ni. Awak nak banyak kan? Lepas tu okay, contoh cikgu bagi nak buat benda ni je. Sini 53. Okay, tapi sini dia bagi bukan X. Kalau misalnya kalau dia bagi 2X. Okay, 2X tak bersuah 53. Oh, boleh mahu tiga tak apa sesuai. Ini 54. Ok, 54. Ok, itu kalau 2x kan. Jadi 2x sama dengan 54 kan. Ok, maka x sama dengan 54. Oh, sedap kira dapat nombor genap. Nombor bulat. Dapat 20, 27 kan. Ok, gitu. Ok, kalau lah dibagi dekat 2x tu dibagi. Dibagi 0.5 ataupun x per 2. X per 2. Jadi x berapa? Jadi x per 2 sama dengan 54. Jadi x sama dengan apa? Dalam untuk situasi ni, dia 2 ni kena naik atas, naik atas jadi ni dah agak. Apa tak? 48, 100. Tu kena faham asas algebra. Boleh? Tu kalau X duduk atas. Kalau X duduk bawah pulak. Oh, macam-macam. Memang dah. Kalau air duduk bawah, 2 per air dia buat sini. Sudah. Kalau 2 per air, maksudnya 2 per air sama dengan 54. Kalau 2 per air, kita kena tukar tempat duduk ni. X dengan 54 tukar tempat duduk. Maka 2 per dengan 54 sama dengan X. Jadi gitu dah logik kan. Jadi 2 bagi 54. Tapi nak tunjuk kaedah ni, tiga situasi ni. Boleh? Tak semestinya bahagi. Bahagi tu kalau dia darab ni. Okay, kita tengok situasi keadaan dia. Okay. Okey, habislah bahagian ni. Ni masa bergerak ni. Kau nak masuk ni. Sambung mula ni. Ni segitiga. Segitiga ni untuk buku kerja muka surat 58. Jadi awak buat dulu kot sebelum-sebelum ni. Tengok je contoh dia. Boleh? Okey.
Okey, dah rasa sampai sini je lah.